Tajuk dokumentari kumpulan kami ialah Buah-buahan Tempatan. Seperti yang anda tahu, terdapat pelbagai jenis buah-buahan di Malaysia seperti rambutan, cempedak, pisang, manggis dan sebagainya. Oleh itu, kami akan menyingkap keistimewaan buah durian dengan mengkaji pelbagai jenis makanan yang telah diolah oleh masyarakat dulu dan kini. Antara makanan tradisional yang telah diolah oleh masyarakat zaman dulu seperti cekodok, cendol, gulai tempoyak, sambal tempoyak, serawa durian dan wajik. Seterusnya, saya akan menerangkan serba sedikit tentang makanan tradisional yang telah diolah oleh masyarakat dulu. Pertama, tempoyak. Tempoyak ialah sejenis sambal yang diperbuat daripada durian. Lazimnya, tempoyak dimakan bersama ulam-ulaman seperti ulam pegaga, timun dan lain-lain lagi. Kedua, cekodok. Ia diperbuat daripada tepung, durian, air dan bahan-bahan lain. Ia akan digoreng bersama minyak panas. Lazimnya, ia akan dimakan pada waktu petang. 3. Cendol. Cendol adalah sejenis manisan yang berasaskan ais, cendol, santan kelapa, gula melaka dan dicampurkan dengan durian. Rakyat Malaysia gemar memakannya ketika cuaca panas. Wajik durian. Ia ialah sejenis manisan yang diperbuat daripada pulut dan durian. Manisan ini boleh dimakan begitu sahaja. Rasanya manis membuatkan ia sejenis manisan yang turut digemari oleh seluruh rakyat Malaysia. Selain itu, ia dimakan wajik turut juga dihasilkan untuk tujuan perniagaan kecil-kecilan di Malaysia. Kini, makanan yang berasaskan durian telah dimodenkan ciptaannya seperti durian krip, kerepek, ais blended durian, ais krim durian, puff durian dan coklat durian. 1. Durian krip. Durian krip adalah sebuah resepi yang baru dicipta dan ia merupakan satu makanan yang popular kini. Bahan-bahan yang digunakan adalah tepung, durian dan krip. Ia boleh dimakan bila-bila masa sahaja dan cara membuatnya sangat mudah. 2. Kerepek. Kini terdapat pula kerepek durian yang diproses dan diolah dari sebiji durian. 3. Ice blended durian. Ice blended adalah sejenis minuman yang dicampur ais, air dan jus durian. 4. Ais krim durian. Kini terdapat pelbagai jenis ais krim durian yang terdapat di pasaran. 5. Puff durian. Puff durian merupakan sejenis pencuci mulut yang boleh dimakan pada bila-bila masa. Dan yang terakhir adalah coklat durian. Seperti yang kita tahu, kini terdapat pelbagai jenis coklat yang menggunakan perisa durian. Industri makanan begitu kreatif mempelbagaikan coklat. Oleh itu, dengan pengolahan yang dilakukan oleh masyarakat Malaysia, ia dapat menarik minat pelancong. Kadangkala, ada pelancong yang berasa kurang senang dengan bau durian ini. Tetapi, dengan adanya pengolahan terhadap makanan yang berasaskan durian seperti ice blended durian, durian krim, ice cream dan coklat, ia dapat menarik minat pelancong untuk menerima buah durian. Dengan penerimaan itu, durian juga boleh menjadi tumpuan pelancong sama ada di dalam negara maupun di luar negara untuk pelancong ke Malaysia.